Konduktor muzik terkenal yang juga pengarah muzik RTM, Datuk Mohsani Ismail sekali lagi melakar sejarah tersendiri dalam kerjaya seninya apabila dianugerahkan anugerah kepimpinan ikon jenama Brand Laureate 2015. Anugerah ini merupakan anugerah ketiga yang terbesar sepanjang kerjaya seninya. Seterusnya mengiktiraf beliau sebagai ikon muzik yang tersohor di Malaysia. Lulusan dari Berklee College of Music Boston ini berpengalaman luas memperkenalkan orkestra jazz RTM di pentas antarabangsa dan terbaru merupakan pemuzik Malaysia pertama yang membuat persembahan di tembok besar China. Dalam masa sama, anak jati Perlis ini juga dinobatkan sebagai pemuzik pertama Malaysia menjadi duta produk antarabangsa piano Jerman, Hengspiel. Saya rasa puas kerana di saat saya meniti jalanan kerjaya saya, ada satu pengiktirafan yang diberikan dan inilah bukan untuk diri saya lah. Kerana saya bermula daripada RTM dan saya rasa RTM banyak melonjakkan nama saya dan juga mungkin juga saya menjadi duta kepada piano Hengspiel di peringkat antarabangsa. Mungkin mereka melihat ini satu kejayaan yang jarang-jarang diperolehi oleh orang Malaysia. Beliau dianugerahkan dengan sijil, plak dan trofi emas 24 karat oleh Presiden Asia Pacific Brands Foundation, APBF, Dr. KK Johan. 38 pemimpin korporat utama Malaysia, pemilik jenama dan personaliti terkemuka menerima anugerah The Brand Laureate yang terbahagi kepada 6 kategori, ikon legenda, ikon klasik, ikon berwawasan, ikon perniagaan, ikon korporat dan ikon selebriti. Anugerah Brand Laureate mengiktiraf pencapaian bertaraf dunia dalam penjenamaan dalam kalangan individu dan syarikat. Panglima Angkatan Tentera Jeneral Tan Sri Zulkifli Mak Zin, Ketua Pegawai Eksekutif AS/SIA Berhad, Tan Sri Tony Fernandez, Chef Antarabangsa Datuk Rezwawan Ismail serta ahli muzik dan komposer Datuk Ui Yao Jin merupakan antara pemenang anugerah kepimpinan ikon jenama ini.